Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hari ini saya nak kongsikan cara untuk tambah SSD ke dalam komputer lama saya. Komputer lama saya ni dah beli 3-4 tahun lepas kot, 5 tahun dah kot. Lama punya. Dulu saiz dia ni 500GB. RAM 4GB. Tapi sebab bila data dah banyak masuk, jadi slow, dengan anak main Roblox punya, main game dan sebagainya. Jadi slow. Dia nak running sistem tu lambat. Dan kawan saya suruh beli SSD ni lah, gantikan. SSD ni kalau dekat laptop kita ganti sebab dia tak ada ruang, dia boleh tukar je. Tapi kalau dekat PC ni kita tambah. Saya akan jadikan dia sebagai primary. Jadikan yang pertama, saya akan pindahkan window dalam ni. Tapi yang pertama kita kena masukkan dulu dalam PC kita. Kita tengok dulu. Ni 250GB SSD Samsung, solid state drive SSD. Harga dia masa saya beli tu bulan Januari 158. Tapi hari ni saya tengok harga dia dah 178. Harga dia makin naik. Mungkin sebab dah ramai orang tahu benda ni, dah ramai orang tukar kepada hard disk ni. Dan kalau tengok dekat Lazada pun sekarang banyak sold out. Kita masukkan dia dalam PC ni. Kita depan sikit. Sekarang dalam PC ni dia cuma ada 2 slot je. Satu slot pergi dekat CD-ROM, satu slot lagi pergi dekat hard disk lama ni. Dan saya dah check power supply, cuma ada 2 slot sahaja. 2 slot kepala macam gini, kepala baru ni. Maksudnya memang dia tak sediakan untuk tambah hard disk banyak-banyak lah. Ini slot untuk hard disk lama. Ini untuk hard disk baru. So sekarang ni primary adalah dekat CD-ROM. Dan biasanya dekat CD-ROM sebab bila kita install apa-apa Windows ke apa ke, dia akan pergi ke CD-ROM dulu, baru masuk dalam sistem. Tapi sebabkan slot tak cukup, jadi kita akan ambil slot daripada CD-ROM ni lah. Lagipun kita akan jadikan dia sebagai primary. So memang kita kena ambil yang daripada CD-ROM. Dia akan jadi primary dan Windows akan ada dalam tu. Apa yang kita kena buat? Yang pertama, kita ikat dulu dia, bagi dia kukuh dulu. Sekarang kita masukkan dari power supply. Dan ni primary slot. Kita masuk je, plug in sini.
dia ada bunyi tak. Okey, dia ada lock dia ni. So ni dah masuk, dah kukuh lah. Okey. Dan pastikan macam wayar panjang macam ni, kita kena jaga-jagalah supaya dia tidak langgar tempat-tempat lain. Okey. Wayar ni pun wayar pastikan jangan sampai tersangkut. Kalau saya kata tersangkut macam gini, okey. Saya pernah cuba bila on tak running, okey, kipas tak pusing rupanya sebab wayar ni tersangkut kat sini. Okey, kipas ni tak boleh pusing. Jadi kena hati-hatilah masa buat pemasangan SSD ni. Okey, lepas ni kita akan buat data migration pula. Okey, itu saja, kita jumpa lepas ni. Okey, langkah-langkah untuk jadikan SSD kita tadi tu sebagai main. Okey, C. Yang pertama tadi kita betulkan slot dia dulu. Pastikan slot utama tu pergi dekat SSD. Dan langkah seterusnya, kita pindahkan data daripada C, daripada hard disk asal ke SSD. Okey. SSD ni kan saya beli Samsung. Okey, kebetulan Samsung pun ada perisian dia untuk memindahkan data. Okey, kita download dulu perisian dia, Samsung Data Migration. Okey, kemudian kita ambil Tools and Software. Okey, kita pilih Data Migration ni. Kemudian kita download yang atas kali ni. Okey, Data Migration Software. Okey, kita download. Okey, lepas kita dah siap download nanti, okey, kita akan install dia. Okey, ini 60.8 MB Okey, nanti lepas kita dah download, kita install. Kemudian lepas kita install, sekejap. Okey, ini lepas kita install, sekejap. Ni saya dah download tadi yang pertama. Okey, kita yes. Okey, siapkan sampai habis. Okey, nanti kita akan keluar paparan berikut. Okey, dah lepas siap install semua, dia akan keluar paparan begini. Lambat sikit sekejap. Sebab kita masih lagi menggunakan hard disk lama sebagai main system. Okey, jadi lambat sikit. Okey, dia akan keluar paparan begini. Okey, ini adalah hard disk lama saya lah. Okey, target drive ni hard disk baru. Okey, saya dah pasang tadi, dah masuk slot. Okey, Samsung SSD Evo. Okey, kita je nak copy size. Sekarang dalam C tu ada 122 GB. Okey, kita nak copy, kita just klik. Okey, saya dah bagikan. Okey, ruangan C ni, okey, sebenarnya saya guna 90 GB lebih je. Okey, C ni. Okey, C ni 90 GB lebih, tapi saya ada tambah file nak bagi dia besar sikit. Okey, jadi ruangan dia saya dapat 147 GB. Okey, baki dia 85 GB. Jadi nanti segala office, semua program semua ada dalam C. Okey, dan komputer akan lebih laju sikit daripada biasa.
Okey. Apa kita buat? Kita akan pindahkan data dia. Okey, kita start. Okey, komputer akan shutdown dalam 20 saat. Okey. Okey. Semua data dalam target drive will be delete and cannot be recover. Okey, pastikan dalam target drive ni, okey, tak ada apa-apa bahan yang kita simpan. Okey, sebab dia akan buang semua sekali. Okey. Please close all running file lah. Dia suruh tutup semua program sebelum buat pengklonan ni. Kita tekan OK. Okey, proses data migration ni memakan masa yang agak panjang. Okey, untuk pindahkan berapa ratus gig ni ke dalam data baru. Jadi saya skip dulu. Okey, nanti dah siap saya akan sambung semula. Okey, bye. Disebabkan saiz hard disk tidak sama, jadi kita tidak boleh nak pindahkan ikut partition lah. Saya cuma pindahkan C sahaja ke dalam SSD yang baru. Okey, jadi proses tadi kita cancel, kita pindah C sahaja. Okey, sekarang dah 99%, hampir siap. Sekejap lagi komputer akan shutdown dan akan on semula. Okey. Okey. Kita punya proses pindah data dah siap. Okey. Komputer ni sangat laju. Okey. Sekarang dia dah, ni adalah C ni, SSD yang baru. Okey. Yang lama dipindah pergi F. Okey. Ni data asal lah. Tapi semua okey, sistem sangat laju. Okey. Okey, itu saja perkongsian saya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.